najis tikus ditemui dalam stor simpan bahan mentah. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Tiga premis makanan di Georgetown diarahkan tutup selepas pemeriksaan menemui najis tikus dalam stor menyimpan bahan mentah ketika pemeriksaan menusi optegas oleh Majlis Bandaraya Pulau Pinang MBPP. Dan MBPP memaklumkan arahan penutupan selama 14 hari sehingga 30 Januari ini dibuat di bawah Undang-Undang Kecil UUK Establishment Makanan MBPP 1991. Pengarah Jabatan Pelesenan MBPP M. Bawani berkata antara kesalahan lain yang dikesan adalah perangkap minyak tidak diselenggara dan meletak peralatan perniagaan hingga mendatangkan halangan di siar kaki. Salah satunya memang kedai yang sangat famous dan terkenal dan sangat kerap dikunjungi oleh VIP semua. Tetapi bila kita penguatkuasa menjalankan pemeriksaan ke atas premis itu didapati sangat kurang memuaskan dan ini menyebabkan kita teruskan dengan tindakan penutupan. Sebab sebagai tanggungjawab tuan punya premis, mereka perlu memastikan tahap kebersihan tu memang kena top class lah. Bukan dari segi kedai ataupun menu makanan. Kebersihan must be the first priority thing lah. Dan juga kita tengok grease trap, perangkap minyak. Di mana perangkap-perangkap minyak memang dipasang, grease trap tu memang ada tetapi tidak diselenggara dengan baik. So menyebabkan parit-parit dan longkang awam kita tercemar dengan sisa-sisa minyak dan juga sisa-sisa makanan. Selain itu, premis berkenaan tidak dapat membuktikan kesemua pengendali makanan mendapat suntikan anti-typhoid. 157 set bubu naga dirampas Maritim Malaysia Zon Maritim Kuala Perlis di 5 lokasi berbeza. Rampasan dibuat sekitar pukul 3 petang semalam. Pengarah Zon Maritim Kuala Perlis, Komander Maritim Muhammad Hashim Mat Zain memaklumkan bubu itu dikesan bot peronda bersama Jabatan Perikanan Kedah melalui pelampung bersaiz kecil yang mencurigakan di permukaan air sekitar perairan berkenaan. Hasil tinjauan mendapati pelampung kecil tersebut adalah penanda lokasi di mana bubu naga dipasang individu atau kumpulan yang tidak bertanggungjawab. Taktik itu diubah bagi mengaburi mata penguatkuasa yang sebelum ini menggunakan pancang kayu sebagai penanda kedudukan bubu naga yang dipasang. Kesemua bubu naga dan udang yang dianggarkan bernilai hampir RM19,000 itu dirampas dan dibawa ke JT Zon Maritim Kuala Perlis bagi siasatan dan tindakan lanjut. Pemilik bubu naga boleh didakwa di bawah Seksyen 11-3-C Akta Perikanan 1985. Cubaan edar dadah menggunakan perkhidmatan kurier digagalkan Kastam Kelantan dan menurut pengarah Kastam Negeri Wan Jamal Abdul Salam Wan Long, ketulan ganja mampat lebih 2.6 kilogram dan 370 biji pil kuda dirampas dalam dua serbuan berasingan di Ratau Panjang. Kedua-dua serbuan dilakukan di sebuah syarikat perkhidmatan kurier. Kejayaan itu hasil maklumat awam dan risikan selama seminggu. Kemudian dia dimasukkan dadah tersebut dalam kotak kosmetik. Okey. Lepas tu dimasukkan dalam kotak yang besar. Lepas tu dibungkus dalam apa? Beg plastik. Penghantar dan penerima orang yang sama. Dalam kes ini dialamatkan di Kuala Lumpur. Di luar sana ada permintaan, that's why dia orang guna kaedah penghantaran cepat. Dan juga dia mungkin cuba mengaburi mata penguasaan. Bekalan dadah disyaki diperoleh dari negara jiran dan dibawa masuk menusi pengkalan haram di sepanjang Sungai Golok. Seorang lelaki ditahan dan sebuah kenderaan pacuan empat roda disita berserta minyak diesel bernilai kira-kira RM35,521 dalam Optiris di Temerloh, Pahang. Penahanan itu dilakukan anggota penguatkuasa KPDN Cawangan Temerloh di sebuah stesen minyak kira-kira 1.45 tengah hari semalam. Dan Ketua Pegawai Penguatkuasa Daerah Temerloh Abdul Razak Yahya berkata dalam operasi itu penguatkuasa terserempak dengan sebuah kenderaan pacuan empat roda sedang
mengisi minyak diesel ke dalam tong di bahagian belakang kenderaan berkenaan. Pihaknya mendapati individu terbabit menggunakan surat kebenaran dari pengawal bekalan Malaysia yang sudah tamat tempoh bagi membeli barang kawalan iaitu minyak diesel. Lelaki tersebut ditahan untuk siasatan lanjut di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Selain itu, KPDN Cawangan Temerloh turut menyita minyak diesel dalam optiris di stesen minyak di Bandar Tun Abdul Razak Jengka pada Jumaat lalu. Seorang lelaki warga tempatan berusia 46 tahun ditahan dan nilai rampasan dianggarkan berjumlah lebih RM50,000 membabitkan kira-kira 350 liter minyak diesel. 10 kertas siasatan melibatkan 15 tangkapan warga tempatan telah dibuka menerusi optiris di Ibu Negara sepanjang tahun lalu. Pengarah KPDN Kuala Lumpur Arifin Samsudin berkata kertas siasatan dibuka berasaskan sumber risikan kementerian dengan kerjasama PDRM. Nilai sitaan keseluruhan barang kawalan berjumlah 135,000 liter yang berjumlah RM290,000. Manakala nilai rampasan keseluruhan dianggarkan berjumlah RM965,000 merangkumi kenderaan, peralatan dan barang kawalan. Jadi sekali lagi lah saya beri amaran keras kepada mana-mana pihak supaya tidak melanggar undang-undang sedia ada, dan pihak kami tidak akan berkompromi dengan mana-mana pihak yang terlibat dengan aktiviti penyelewengan barang subsidi. Ibu dan anaknya antara tiga ditahan dipercayai terlibat sindiket pengedaran dadah membabitkan rampasan RM1.23 juta dalam serbuan sekitar Johor Bahru dan Iskandar Puteri Johor pada 10 hingga 14 Januari lepas. Ketua Polis Johor Datuk Kamarul Zaman Mamat berkata wanita 61 tahun dan anak lelaki 40 tahun serta seorang rakan lelaki 59 tahun itu ditahan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Johor dalam satu operasi khas. Sindiket berkenaan dipercayai aktif sejak Oktober tahun lalu. Modus operandinya menjadikan sebuah apartmen sebagai stor penyimpanan dadah sebelum diedarkan ke pasaran tempatan. Tahanan reman ketiga-tiga individu disambung sehingga 23 Januari. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 8A Akta Senjata 1960. Dipercayai pecah masuk rumah dan melarikan sebuah kenderaan pelbagai guna MPV di Taman Muhibah Sri Kembangan 18 November lalu. Dua penganggur diberkas. Ketua Polis Daerah Serdang ACP AA An Balagan berkata suspek ditahan di Bandar Damai Perdana Balakom pada Isnin. Susulan penahanan itu, polis berjaya menemukan MPV terbabit. Suspek menyasarkan rumah teres yang mempunyai kenderaan mewah yang diparkir dalam kawasan kediaman. Modus operandi yang dijalankan ialah dengan mensasarkan rumah teres ataupun rumah semi D yang mempunyai kenderaan mewah yang berparkir di dalam kawasan rumah. Suspek B2 akan memandu kenderaan dan akan berhenti di mana-mana rumah secara rawak setelah mereka memerhatikan pergerakan orang ramai di dalam rumah tersebut, dan kemudian B1 akan turun dan menekan loceng beberapa kali. Ujian saringan air kencing mendapati kedua-dua suspek positif dadah. Sebanyak 220 kawasan di seluruh negara dikesan dijadikan penempatan pendatang asing tanpa izin parti. Jabatan Immigration tidak berkompromi dan operasi gempur besar-besaran akan dilaksanakan secara berterusan. Jelas Ketua Pengarah Immigration Datuk Ruslin Yusof, lokasi penempatan itu tidak kira sama ada dibina secara haram atau sah serta unit rumah atau bangunan yang disewa sebagai kediaman parti. Selain itu, premis perniagaan termasuk restoran dan apa juga bidang yang menggaji warga asing termasuk kawasan projek pembinaan. Daripada operasi yang dijalankan dari 1 Januari hingga semalam, seramai 3,262 parti ditahan atas pelbagai kesalahan imigresen, antaranya tiada pasport,
tinggal lebih had masa dan membina penempatan haram. Dalam tempoh sama, Immigration telah menahan seramai 35 majikan yang menggaji parti di premis mereka. Datuk Roslin berkata Immigration akan terus memperluas operasi mengesan majikan yang masih berdegil walaupun telah diberi amaran berkali-kali sebelum ini. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Kuala Lumpur membongkar aktiviti pemandu warga asing yang menawarkan khidmat pengangkutan seakan e-hailing secara tidak sah di sekitar ibu negara. Kita ikuti laporan wartawan Audi Muhammad Nor yang terus serta dalam operasi itu. So, tahu lah, ni private sapu ni salah ke? Kenapa ambil juga? Tahu lah. Murah lah. Dia murah? Ada satu cepat, senang untuk kita student ni. Di sini. Apa? Orang mana? Sabah. Sabah mana? Sabah mana kau? Sarawak. Sarawak ke Sabah? Sabah ke Sarawak? Sabah. Sabah mana? Tanah. Operasi bermula kira-kira 8 pagi itu mendapati pemandu warga asing terbabit mengenakan cas rendah RM5 bagi perjalanan sejauh 5 km pertama. Malah ada juga warga tempatan yang turut terlibat dalam aktiviti kereta sapu ini. Pemeriksaan anggota menerusi operasi pengarah kenderaan perkhidmatan awam mendapati rata-rata pemandu tidak mempunyai lesen memandu selain menggunakan kereta persendirian yang disewa daripada orang lain untuk mencari wang sampingan. Operasi diketuai Ketua Bahagian Penguatkuasa JPJ Kuala Lumpur Raja Nur Syuhaida Raja Azmi membabitkan lokasi sekitar wang semaju dan setapak. Sebanyak 112 saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan antaranya lesen memandu 22 kes, salah guna lesen kenderaan motor LKM 64 kes dan cermin gelap 21 kes selain sitaan 23 kereta. Salah ke tak salah, kenderaan anda sendiri yang mencabar pihak berkuasa menggunakan kenderaan persendirian untuk dijadikan kenderaan perkhidmatan awam tanpa menggunakan lesen dan juga permit yang sah. Adakah anda tahu jika anda menggunakan perkhidmatan ini, tiada sebarang perlindungan insurans akan melindungi anda jika berlaku kemalangan atau kejadian yang tidak diingini berlaku. Audi Muhammad Nor, RTM. Kononnya cukai keuntungan modal CGT antara cukai tersembunyi yang memberi kesan kepada rakyat. Dakwa hantaran itu, pelbagai sektor terkesan termasuk caruman di tabung amanah saham. Situasi bakal menyaksikan penurunan kadar dividen. Semakan pasukan biar betul mendapati dakwaan terbabit tidak berasas. Menurut Menteri Keuangan Kedua, unit amanah dikecualikan daripada dikenakan CGT. Turut tidak dikenakan cukai pendapatan sumber asing. This is to ensure that rakyat will continue to benefit only from the gains of their hard-earned money and invest in their future. The exemption of FSI takes effect on 1st January 2024 until 31st December 2026. Meanwhile, the exemption of CGT is effective 1st January 2024 until 31st December 2028. Henti sebar maklumat palsu, tidak perlu jadi pakar ekonomi jadian. Penyebaran maklumat seumpama merupakan kesalahan. Terima berita palsu atau bahan fitnah, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Bertemu kembali. Perdana Menteri bersama 31 barisan ahli kabinet menghadiri program pemukiman anggota jemaah Menteri Kerajaan Madani 2024. Program 2 hari hingga esok turut dihadiri 15 jemputan khas. Pelaksanaannya selaras hasrat Perdana Menteri untuk menyampaikan mandat kepada semua anggota jemaah menteri dan kepimpinan tertinggi perkhidmatan awam mengenai hala tuju serta strategi kerajaan sepanjang tahun ini. Selain bagi jangka sederhana dan panjang, program turut membawa beberapa sesi wacana serta forum yang melibatkan pakar daripada sektor awam dan swasta, industri selain organisasi antarabangsa.
Perdana Menteri memulakan kempen pengiriman poskad khas kepada Setiausaha Agong PBB Antonio Guterres sebagai menyuarakan aspirasi rakyat Malaysia menuntut keadilan dan keamanan Palestin. Kementerian Komunikasi memaklumkan kempen itu turut disertai Barisan Jemaah Menteri yang menandatangani poskad tersebut. Penghantaran pertama poskad khas itu dibuat melalui Wakil Tetap Malaysia ke PBB. Ia bagi menekankan peri pentingnya satu saluran diwujudkan untuk membolehkan rakyat Malaysia menyalurkan pandangan kepada PBB dalam memelihara keamanan dan keselamatan sejagat. Kuala Lumpur juga berharap agar inisiatif itu mendapat perhatian serius daripada Guterres untuk menerima Palestin sebagai ahli PBB dan segera menghentikan keganasan yang berlaku. Poskad boleh dibeli mulai esok di semua pejabat pos pada harga RM2 sekeping. Orang ramai juga boleh membuat pembelian secara dalam talian melalui laman sesawang rasmi Pos Malaysia Berhad. Menerusi hantaran di Facebook, Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, Malaysia sentiasa konsisten dalam memperjuang hak setiap rakyat Palestin. Ia termasuk mendesak agar negara itu diterima sebagai anggota penuh PBB. Penyataan itu merupakan langkah penting dalam mengiktiraf hak-hak asasi mereka dan memperjuang penyelesaian konflik yang melanda negara itu. Pelarasan tarif air bagi pengguna domestik di Semenanjung dan Labuan Bakar dilaksana bermula 1 Februari ini. Menurut Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN, pelarasan tarif itu bertujuan meningkatkan kualiti perkhidmatan bekalan air. Keputusan itu juga hasil persetujuan semua menteri besar dan ketua menteri dalam Majlis Air Negara. Pelarasan melibatkan kenaikan purata 22 sen bagi setiap 1 meter padu atau 1,000 liter air yang digunakan dan kadar itu masih rendah. Malah tidak dapat menampung kos sebenar penyediaan perkhidmatan bekalan air sebanyak RM1.75 bagi setiap meter padu. Ia dijangka melibatkan kenaikan caj bil dalam julat antara RM1.60 hingga RM8 bagi setiap kediaman atau RM5 hingga RM27 sehari bagi penggunaan sebanyak 20 meter padu sebulan. Pelarasan tarif air tidak boleh ditangguhkan kerana akan menjejaskan kemampanan industri perkhidmatan air dalam jangka panjang. Sekaligus memberi impak terhadap kualiti perkhidmatan bekalan yang dinikmati rakyat. Pelaksanaan pelarasan tarif air itu juga berdasarkan keperluan serta permintaan kerajaan negeri. Melaluinya, operator air akan lebih bersedia untuk membuat pelaburan berterusan bagi membangunkan infrastruktur sistem bekalan air. Antaranya untuk pembinaan atau menaik taraf loji rawatan air, membuat penggantian paip usang dan melaksanakan penyelenggaraan secara berkala. Bagi meminimumkan impak kenaikan ke atas bil air bulanan rakyat, operator bekalan air di setiap negeri disaran meneruskan inisiatif sedia ada dengan memberi bantuan kepada pengguna domestik secara bersasar termasuk pemberian rebat kepada golongan B40. Pelarasan tarif air bagaimanapun masih tertakluk kepada kerajaan negeri untuk melaksana atau menangguhkannya ke tarif baru. Keperluan itu mengambil kira pembekal perkhidmatan bekalan air yang majoriti dikawal selia kerajaan negeri. SPAN tetap bertanggungjawab memastikan kemampuan pihak operator untuk melestarikan perkhidmatan berkenaan. Justeru, keputusan akhir pelaksanaan tarif air memerlukan komitmen negeri-negeri berkaitan. SPAN bagaimanapun boleh membatalkan lesen dan mengambil alih operasi operator berkenaan berdasarkan Akta 655 kurungan Seksyen 113 dan Seksyen 114. Tindakan itu sekiranya keengganan melaraskan tarif berkenaan membawa kepada pencapaian prestasi buruk di pihak operator selain tidak mencapai sasaran KPI ditetapkan. Sementara itu, Timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam Akmal Nasrullah Mohd Nasir berkata pelarasan tarif air adalah munasabah serta memberi manfaat melalui tahap perkhidmatan bekalan yang lebih baik kepada pengguna. Beliau memberi jaminan pengguna dapat menikmati tahap serta kualiti perkhidmatan yang lebih baik. Setakat ini, 8 syarikat operator bersetuju membantu golongan B40 supaya tidak terkesan ekoran pelarasan kadar tarif tersebut antaranya dengan melaksanakan pemberian riba.
Sabang akan melaksanakan kenaikan kadar tarif air selaras usaha kerajaan menstruktur semula industri perkhidmatan bekalan air negara mulai Februari ini. Menteri Besar Bahang, Datuk Seri Wan Rusdi Wan Ismail berkata pelarasan itu dilihat tepat pada masa kerana Pahang negeri paling lama tidak menaikkan tarif air sejak Januari 1983. Bagaimanapun, Kerajaan Pahang turut merangka langkah bagi meringankan kesan kenaikan tarif tersebut, terutama kepada golongan B40 apabila dilaksanakan nanti. Menurut beliau, perkara tersebut akan dikaji dan dibincangkan bersama Pengurusan Air Pahang Berhad Pipe dan pihak kementerian terlibat. Di Pahang ini 40 tahun kita tak naik tarif air. Sekarang ini 37 sen, 20 meter padu dan diumumkan naik 78 sen, 20 meter padu. Dan insyaAllah kita akan melihat kenaikan tarif ini di mana kemungkinan kita akan memberi sedikit orang kata subsidi ataupun bantuan kepada kumpulan B40 yang terlibat. Sekarang ini sedang masih dikaji dan dipandusi. Menerusi pelaksanaan pelarasan tersebut, kerajaan dianggarkan akan menerima tambahan pendapatan sebanyak RM80 juta ringgit setahun yang akan digunakan bagi menaik taraf perkhidmatan air kepada rakyat. Tarif air di Terengganu perlu diselaraskan semula bagi mengelakkan syarikat Air Terengganu Sdn Bhd 1 berdepan kedudukan kewangan yang lemah. Penyelarasan tarif itu penting dilaksanakan kerana satu kini berdepan peningkatan kos operasi, pemrosesan dan pembekalan air terawat yang sentiasa naik setiap tahun. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur, Utiliti dan Pembangunan Luar Bandar Negeri, Hanafi Ahmad ketika dihubungi berkata langkah itu wajar kerana sejak ditubuhkan tiada permohonan kadar tarif baharu pernah dibuat kepada SPAN maupun kementerian berkaitan. Kadar tarif domestik tidak pernah berubah sejak 26 tahun yang lalu, iaitu bermula 1997 sehingga 2023. Satu membelanjakan RM180 juta ringgit setahun bagi kos operasi untuk mengabstrak, memproses serta membekalkan air terawat kepada pengguna di Terengganu. Dengan adanya pelarasan tarif ini akan dapat membantu kita dari segi tadi sebagaimana yang saya cakap tadi membantu AKSB dalam menguruskan bekalan air di Kelantan dengan dapat kita memberi yang terbaik dengan sedikit pendapatan daripada pelarasan tarif kita akan dapat meningkatkan servis kita kepada pengguna di negeri Kelantan insya-Allah. Ujian penilaian kelas Al-Quran dan Fardu Ain UPKK untuk mata pelajaran sirah dilaksanakan pada 24 Januari ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Muhammad Naim Mokhtar berkata pindahan itu dibuat susulan kebimbangan ibu bapa terhadap kemampuan anak-anak mereka melalui dua ujian sehari jika dilaksanakan pada 23 Januari. JAKIM dalam kenyataan terdahulu memaklumkan penangguhan kertas sirah itu atas sebab isu teknikal yang tidak dapat dielakkan. Jelas beliau terdapat sebuah pusat peperiksaan UPKK telah secara tidak sengaja melanggar prosedur operasi standard SOP pengendalian kertas peperiksaan UPKK. Pihak JAKIM dengan serta-merta telah membuat keputusan segera dan menetapkan penjadualan semula ujian tersebut. Sementara ujian lughah Al-Quran dijadual berlangsung pada 23 Januari. Perkembangan Liga Malaysia. Kelantan FC terpaksa melupakan hasrat untuk kekal dalam saingan Liga Super musim 2024-2025 dan ia selepas Liga Bola Sepak Malaysia, MFL, menolak rayuan kelab itu bagi lesen kebangsaan. Menurut pengerusi Jawatankuasa Rayuan Pelesenan Kelab MFL Muhammad Yassin Abdullah, keputusan itu dibuat dalam mesyuarat semalam selaras dengan artikel 344 yang termaktub dalam Peraturan Pelesenan Kelab MFL edisi 2023. Kelab dari Pantai Timur itu sebelum ini mengemukakan rayuan kepada jawatankuasa tersebut berikutan keputusan First Intense Body FIB yang telah menolak permohonan lesen kebangsaan kerana masalah kewangan.
Pada 1 Januari lepas, pengerusi FIB Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Muhammad Sharif mengumumkan bahawa Kelantan tidak layak bertanding dalam Liga Super 2024-2025 kerana gagal memperoleh lesen kebangsaan sebelum tarikh akhir 31 Disember 2023. Masih dengan perkembangan yang sama, Pinang FC melantik legenda bola sepak Pulau Pinang Mirza Guo Abdul Razak sebagai pengarah teknikal baru bagi memantapkan persiapan pasukan menjelang saingan musim ini. Pengerusi Jawatankuasa Belia Sukan dan Kesihatan Pulau Pinang, Daniel Gui berkata pelantikan Mirza Guo yang berkuat kuasa 1 Januari lepas bertujuan mengembalikan harapan susulan prestasi suram Harimau Kumbang menamatkan saingan Liga Super di tempat ke-10. Jelas Mirza Guo tumpuannya adalah untuk meningkatkan prestasi pemain terutama melibatkan corak permainan pantas. Of course, now every coach in all the world, especially in national team, every time he find speed players, very, you know, very fast players. Not only attacking players, also defensive must be fast. Berasal dari Maghribi, bekas pemain berusia 57 tahun dikenali dengan julukan Great Mass oleh penyokong setia Harimau Kumbang. Mirza Guo pernah mencipta nama sebagai hero ketika Pulau Pinang meraih kejuaraan Liga Perdana pada 1998 selain dinobatkan pemain import terbaik untuk 3 tahun berturut-turut. Perjalanan skuad hoki lelaki negara untuk memburu slot ke Sukan Olimpik 2024 semakin mencabar dan ketika ini peluang skuad Speedy Tigers masih samar selepas tewas 1-4 kepada Great Britain awal pagi tadi. Itu juga adalah kekalahan kedua berturut-turut anak buah A Arul Selvaraj dalam saingan peringkat kumpulan A kelayakan Sukan Olimpik Paris 2024 di Muscat, Oman. Speedy Tigers kini tidak mempunyai pilihan selain perlu menumpaskan Pakistan dengan jaringan besar. Dalam masa sama mengharapkan Great Britain menumpaskan China pada perlawanan terakhir kumpulan Jumaat ini sekaligus berada di 2 kedudukan teratas kumpulan bagi melayakkan diri ke saingan separuh akhir. Walaupun kita tewas 4-1, jaringan gol itu amat penting untuk dibawa ke perlawanan menentang Pakistan. Sebab di standing sekarang, kita mempunyai minus 4, Pakistan mempunyai minus 3 dan China mempunyai minus 1. Pasukan China akan beraksi dengan pasukan Great Britain. Jaringan gol juga akan menentukan tempat kedudukan China nanti dan kita harus menang dengan pasukan Pakistan untuk membawa diri kita ke separuh akhir. Kejohanan kelayakan Olimpik 2024 di Muscat merupakan pentas terakhir bagi semua pasukan beraksi di Sukan Olimpik Paris 2024 dengan 3 pasukan terbaik kejohanan akan meraih slot ke temasya terbesar dunia itu. Berita tengah malam berakhir di sini. Dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Dengan itu, Assalamualaikum. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.